Yes. Siapa ada okey, siapa ada join semalam ya tepan yaki. Okey, bagi Sifu satu. Ha, sipu nak tengok international. Tengok tengok tengok. Ah, ha. wah, ramai juga ah. Ha. Okey, very good. Nah, ha. ini yang angkat satu Mia semua hari ini masuk mau dengar cerita monyet Mia. Nah, ha. <laughs> dia tahu Sifu nak cerita monyet, betul tak? Ah, ha. Yes, wah, ramai ya ha. ramai. Okey, satu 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 satu. Okey. So hari ini sangat special ya. Okey, Sipu sudah cerita tentang serigala. Ingat tak? Ah, itu Musang King ah. Ya orang panggil Musang King ah, bukan serigala. Musang King ah itu cerita pertama. Tahu masuk tak tahu keluar. Ah itu problem. So cerita nombor dua, Sipu ah, cerita tentang burung kakak tua. Masih ingat tak? Ah itu panggil papak ya. Panggil papak, panggil papak betul. Monkey si monkey do, okey. So hari ini sangat special ah ha. si pun nak cerita hari ini tentang monyet. Ah ha, monyet tau. You tahu monyet ah. Ha. So ada monyet yang, yang pandai, ada monyet yang dia uh, kurang pandai lah kita cakap ah. Ha. Yang pandai uh, dia dia tahu cari makan. Ah uh, yang, yang tak pandai dia tak tahu uh, cari makan. Ah uh, dia kena tangkap lah, dia kena tangkap, okey. So di sini dia ada satu story lah, satu story. Ah uh, tentang monyet tau. Ini adalah kisah benar, ini bukan bukan sifu buat ini. Ah, ini adalah kisah benar tentang monyet tau. So you tahu ah, itu monyet ya. Ah, dia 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 sangat dia suka makan tau. Ha, kalau you rumah you letak makanan ah, biasa you tengok kalau tempat you ada banyak monyet ah, dia mesti datang punya, betul tak? Ah, siapa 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 ah ada pernah tengok monyet yang benar ya, ada tak? Bagi sifu dua. Ada siapa pernah tengok monyet yang betul punya monyet? You, you pernah pergi zoo ke? Manakah pernah tengok monyet yang benar punya? Ha. Patut semua lah. Semua pernah tengok monyet betul tak? Okay, saya nak tanya you ah. Ha. Kalau you bawa makanan ah, you teka itu monyet, you takut ke tak takut? Siapa rasa monyet itu akan datang rampas semua makanan punya? You bagi sipu lima. Okay? Siapa rasa monyet akan datang rampas semua makanan punya? Bagi sipu lima. Ah, itu adalah monyet. Ah, kalau dia tak datang, itu bukan monyet tau. Monyet dia tengok makanan ah, dia mesti datang. Kadang kalau bukan makanan. Kadang kalau you pakai ini ah, ha, sunglass pun you takut Dia datang rampas atau you pegang kamera pun dia datang betul tak? itu adalah dia punya tabiat. Ha. Dan monyet dia dia tahu dah dulu ah, dulu ah. bila itu pemburu, dia mau tangkap monyet ya, dia ada satu cara tau. Ah, because monyet you susah mau tangkap dia. Dia angkat barang you, dia cepat, dia lari. You, you, you tak dapat kerja dia. Dia boleh lompat, dia boleh naik, ah, boleh panjat pokok, betul tak? You susah mau tangkap dia. So itu pemburu, dia nampak, dia tahu saya ada satu cara, ah. I boleh tangkap itu monyet. Ah, dia tahu apa? Okay, dia tahu itu monyet, ah. dia first thing, okay, dia suka ambil makanan. Ah, dia tamak lah, berapa banyak makanan, apa benda dia pun mau ambil. Okay, ini first thing. So dia tahu monyet dia, because itu apa? Itu tamak dia, Ah ha, itu apa kebiasaan dia yang buatkan dia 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 sanggup ah ha, mau itu makanan ah ha, ha, dia boleh ah ha, biar ha, apa buang semua benda okey itu yang penting so dia buat apa tau dia buat satu satu dia guna ha, ada dia guna satu uh, apa kelapa dia guna satu kelapa tau itu kelapa ah ha, dia ada lubang tau dia ada lubang okey dia buat satu lubang itu lubang ha, You me tangan boleh masuk dia itu monyet me tangan boleh masuk Okay? Dan dia letak itu kacang tau. Dia letak kat kacang tanah yang sangat sedap. Oh, sudah. Oh, itu bau sangat kuat. Mia. Sangat sedap masuk dalam itu apa? kelapa. Okay? So, bila itu monyet, oh, dia bau itu. Oh, kacang sangat sedap. Ha. Dia datang, dia mau makan kacang. So, dia bau-bau. itu kacang ada dalam itu kelapa tau. So, dia punya tangan pun masuk lah. Mau ambil itu ah kelapa tau. Bila tangan dia masuk, dia tak boleh keluar. Ah, Itu sama macam itu apa? Itu Macam Itu musang king. Sama. Dia punya tangan masuk. Tapi dia tak boleh keluar. Kenapa? Ah, uh, Because dia pegang. Dia pegang itu kacang. Itu sudah jadi tumbuk tau. Dia mula-mula dia masuk tangan kecil. Tapi bila macam ni dia tak boleh keluar. So dia tak boleh keluar. Dia bawa itu kelapa sangat berat tau. Ah uh, dia tak tahu. Dia macam ni. So itu pemburu pun datang lah. Dapat tangkap dia lah. Faham tak? Dia datang tangkap dia. So dia patut. Kalau dia lepas ah, Kalau dia lepas tangan. Dia sudah boleh lari. Betul tak? Tapi because dia sudah ada satu tabiat tau. Sudah ada kebiasaan. Bila dia grab, ah, bila itu monyet dia grab something ah yang dia suka, dia tak mau lepas punya. Dan itu adalah satu masalah bukan saja bagi monyet tau. Ini adalah satu masalah bagi manusia juga. Haa. You tahu manusia sama tau. Manusia dia macam ini. Manusia, sejak kecil lagi, kita sudah dididik tau. Kita sudah dididik. Okay? kita kena belajar tinggi. Kita kena belajar banyak. Ah ha, so so that kita boleh dapat kerja. Ah ha, semakin panjang masa kita kerja, semakin tinggi income kita. Ah ha, inilah adalah satu kebiasaan. Ah ha, yang sejak lama kita punya atuk, nenek, kita punya mak, ha, ayah dia ajar kita konsep ini. So kita kena kerja, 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 kerja. Mesti kena sendiri buat, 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 buat. Ha, baru kita wang banyak. Dan ini benda sudah tanam ha, dalam otak kita. Ha. So, bila you keluar, bila you dengar GP ya, ha, oh, you dengar kita main leader cakap, oh, ini forever living satu juta bukan wang. Oh, you buat ini boleh leverage, boleh pinjam ini power, pinjam masa, pinjam wang. You tak percaya. Okay, you cannot believe. Kenapa? Because you macam itu monyet lah, faham tak? Dia, dia sudah tangkap lah, dia tak, tak lepas punya. Itu sudah lama ha, tanam dalam otak dia. Deso ya, ah, banyak orang ah, kenapa dia bila dia keluar, keluar dari universiti. Okey, dia susah mau jadi kaya. Okey, because dia pegang, dia me tangan ah, dia sangat pegang ah itu kacang. Dia tak boleh lepas ah. Okay. Tapi kalau dia lepas, kalau dia lepas itu kacang, actually ya ah, dia sudah boleh terbang dah. Dia sudah ber boleh berjaya dekat dunia. Okey, tapi because dia tak boleh lepas, itu sebab dia kena trap. Dia kena tangkap okay? dalam dunia ini sepanjang hidup dia dia jadi orang yang miskin. Dia tak boleh kaya because why? Because dia sudah kebiasaan dia sudah tanam dalam otak dia. So hari ini Sifu nak share benda ini, okay? Because ini benda sangat penting ah ha, untuk kita ah ha, yang buat MLM. Dan Sipu ada share benda ini tentang 18 skillset betul tak? Ah, ha, you orang ah ha, kalau ada join Tepan yakin yang lepas. Sifu sudah share 18 skill set okay, yang pertama recruitment. Recruitment Sifu share tentang masa. Macam mana kita mengurus masa kita untuk buat forever living dengan ah kita cakap dengan systematic. So number 2 di sini Sifu nak cakap Okay, Number dua di sini Sifu nak cakap adalah tentang retain. Okay, macam mana kita nak retain. So, retain itu adalah sistem. Okay, sistem itu sangat penting tau. Ha ada orang ha, dia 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 okey sifu sifu ada ada juga down line okey dia dulu dia bermula, okey because sistem tau because sistem dia bermula dia bagus dia buat dia sangat hebat okey tapi bila dia hebat okey lupa sistem tau dia lupa sistem because itu kebiasaan datang semula faham tak dia rasa ah uh, dia dia hebatlah because dia sendiri hebat bukan sistem yang bantu dia tau dia ingat saya sendiri hebat. So, dia mula apa? Dia mula ha, dia mau buat cara dia sendiri. Dia tak mau guna sistem. So itu ah, ha, itu tangan ah ha, sudah jadi tumbuk semula. Okay? Sudah tak boleh keluar tau. Ha, nanti dia sudah kena trap lah. Macam, macam contoh ini, dia akan kena trap. Okay? Kenapa? Because sama juga si cakap. Orang fikir kena guna jam banyak untuk untung wang. Ah, ha, itu pun kebiasaan. Ini pun sama kebiasaan. Dia ingat oh, kita sendiri yang boleh jadi hebat. Okay? Itu pun jadi satu kebiasaan. You tak perlu sendiri jadi hebat. You percaya kepada uh, sifu. Okay? You kalau betul-betul you yakin. You yakin dan you guna leverage. Okay? Hanya leverage. Hanya gandakan masa you boleh jadi kaya. Bukan you sendiri boleh jadi kaya. Okay? That's why sistem sangat penting. You kalau boleh. Ha? Kalau you boleh lepas ini tangan you keluar, okay, I bagi tahu you, sistem akan selamatkan you. Sistem akan bawa you sampai ke puncak kejayaan. Tapi kalau you masih sangat tegi, masih mau pegang, ah, pegang itu kacang, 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 sampai ah, I bagi tahu you, you akan jadi letih. Okay, you akan jadi letih, lepas tu you akan kena trap. Ah, itu pemburu datang boleh tangkap you. Okay, so hari ni Sifu nak ah, go to second topic. Ah. Itu adalah tentang sistem tentang retain. Okay. Ha, ah ini ini lah monyet lah. Uh, ha, Sifu kasih tengok gambar dia. Ah ha, ini monyet. I need, I not letting go. Ah ha, dia tak mau lepas. Bila tengok tangan kita kena tangkap. Alam kelapa. Ah ha, air tak mau lepas. Ah ha? sampai tak, tak, lepas dia. Sampai dia tangkap pun dia tak lepas dia. Faham tak? Itu kebiasaan. Okay. So di sini Sifu nak teruskan dengan okay. Yang ini ini adalah topik nombor dua. Sifu nak, nak sebut. So first topik kita sudah belajar tentang masa. Second topik, Okey, itu adalah apa? Itu adalah tentang sales. Ah, tentang sales. So nanti ya, ah, Sifu tengok. You nampak slide Sifu dah, ya orang. Nampak? Ah? Eh, okay. So first thing ah, yang ah, sebelum ini Sifu sudah cakap tentang apa? Tentang masa. Kita tahu pengurusan masa. So sekarang Sifu nak cakap tentang sales. Ah, tentang sistem kita. Okay, kena ingat first thing sistem. Sistem yang tolong kita. Ingatlah, sistem yang leverage kita leverage untuk kita punya tim kembang. Okay? Yang kedua, yang penting adalah kita mesti kena buat sales. Okay? Kalau you you orang nak berjaya di MLM, okay, you jangan datang ha, tanya Sifu. Sifu, I tak nak labur masa, I pun tak nak buat sales. Bolehkah saya berjaya tak? Okay? Sifu cakap satu saja, no way tak mungkin tak boleh you boleh berjaya because akar MLM adalah dua benda ini you kena labur masa you kena buat sales kenapa because hanya sales yang akan bawa income faham tak ah ini yang penting okey siapa datang di forever living ah sifu nak tanya siapa datang forever living ah okey you datang sini ya because you mau income yang cantik income yang bagus okey bagi sifu 9 ah tengok ada tak? Bagi Sifu sembilan. You datang sini, you mau income ya, betul? Okay. Sifu nak bagi tahu you. Okay. Ninety nine orang datang forever living mesti income dulu. Okay. You jangan cakap apa melancong ke, apa recognition ke, apa donation ke, apa macam macam. You jangan cakap ini. Okay. Ninety nine orang datang forever living dia mau income. Income hanya satu cara. Sales. Okay, you kalau labur masa attend, attend meeting, attend meeting tapi tak ada buat sales, lah, I bagi tahu you, you tak akan berjaya. Because you tak ada income macam mana nak berjaya. So sales itu adalah benda yang paling utama kita mau buat. That's why bila you tengok maklumat yang utama kita di forever adalah tiga jenis rangkaian. Ini tiga jenis rangkaian yang pun buat sales. First, fighter. Apa fighter buat? Fighter fight incentive. Mesti hmm. ada sales. Betul tak? Apa sales team buat? Sales team jual produk, mesti ada sales. Betul? Apa pelanggan buat? Pelanggan beli produk, mesti ada sales. Betul tak? You tak boleh lari daripada sales. Okay? You have to do sales. Okay? So, di sini Sifu pun nak tunjuk lagi. Ha. Ini adalah akar dalam forever. Okay? Sales adalah akar dalam forever. Dan cabaran yang paling besar dalam sales okay, actually adalah closing. Ramai orang nak buat sales tapi dia tak tahu closing. Dia cakap, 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 tapi akhirnya dia tak jual. Dia balik. Ha, ini adalah ha, adalah kita cakap hmm. adalah cabaran yang paling besar. Okay? Kenapa? Okay, si nak, nak bagi tahu ah, kenapa. Kenapa satu produk yang sangat bagus, tapi you orang tak boleh close. Okay? Dia tiga sebab saja. Tiga. Okay? First, dia malu. Dia malu tau. Oh, malulah. Oh, malulah. Nak jual barang. Ma ha, malulah. Betul? Ini first thing. Second thing, dia takut penolakan. Ha, dia takut. Dia takut bila dia cakap nanti orang tak nak beli apa macam. Ayuh, malulah saya. Betul tak? Dia takut penolakan. Dia takut rejection. Nombor tiga, dia takut apa? Dia takut ambil untung. Faham tak? Dia kau oh, ini kawan saya. Ini sepupu saya. Ini mak saya. Ini aunty saya. Ini uncle saya. Oh, malulah nak ambil untung. Okay, you kena faham tau. Kita hari ni, kita dalam business. Dalam bisnes, kalau you buka, buka satu kedai runcit lah. Ha, takkan you make kakak datang, abang datang, sepupu datang, uncle datang, aunty datang. Semua boleh ambil barang dengan percuma. Betul tak? Ha, kalau dia datang ambil dengan percuma, macam mana bisnes you mau hidup? Betul? You mau you make sepupu, you make uncle, aunty lah percuma. You make bisnes kena tutup ah, Mesti mati ni Guarantee. Faham tak? So kita buat bisnes, ini tiga benda kita kena buang kita jangan takut malu, jangan takut penolakan, jangan takut ambil untung. Kalau you boleh lepas ini tiga, okay? you sudah 50%, lah, 50% you sudah berjaya dalam sales. Okay? If you can buang ini tiga, malu, penolakan, ambil untung, you sudah 50% berjaya. Okay? Dan di sini biasa dekat MLM, apa yang kita train? Inilah yang kita nak train. Kita nak latih downline kita untuk mempunyai kebekesanan pertempuran yang asli. Apa itu pertempuran yang asli? Pertempuran yang asli adalah bila you hadapan dengan orang, you rasa malu. Ah, You hadapan dengan orang, you berhadapan dengan penolakan. Betul tak? Itu adalah pertempuran yang asli. Yang mesti wujud niat. Dia takkan dia takkan tak ada penolakan. Betul tak? Dia takkan ha, you tak ambil untung niat. Dia takkan ha, you, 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 you tak jadi malu niat. No. So itu sebab you kena ada apa? You kena ada cara dia macam mana you boleh sangat berkesan. You menghadapi ini pertempuran benda, benda benda yang ini kita yang downline kita. Okay, downline kita kena ada. Okay, ini benda yang downline kita kena ada. Okay. So semua dapat ikut dah. Kalau you dapat ikut sifu setakat ini ya bagi sifu dua. Mari tengok. So far okey tak? Siapa boleh ikut sifu punya bagi sifu dua? Okey. Ini akan nombor dua. Okey. You kena sentiasa ingat lah. Okey. Sistem selain sistem. Okey. Income adalah income adalah maklumat yang paling penting. Especially bagi orang yang baru. Okey. So di sini tengok lagi. So tiga jenis sales. Okey. Macam mana kita nak buat sales? Ha. Ah, biasanya kita buat presentation. Dia ada tiga jenis. Tiga jenis. Okey. So jenis pertama dia adalah cara macam mana? Dia penerangan komunikatif. Ha, maksudnya dia kasih information saja. Okey, ini contoh siapa? Contoh nutritionist. Ha, contoh kalau you tengok nutritionist ah ha, naik buat live ke ha, atas pentas ke bila dia bentang topik bab-bab produk ah ha, tengok dia akan jenis pertama. Nutritionist dia buat presentation jenis pertama. Penerangan komunikatif dia nak sampaikan ilmu dia produk ilmu produk ilmu apa ha, dia bagi you okey itu adalah jenis pertama okey so jenis kedua adalah penjualan deskriptif ha maksudnya dia dia nak jual dia bukan mau hantar information saja dia mau jual tapi dia lebih tekan kepada deskriptif maksudnya ha, dia sangat tekan produk dalam ingredient ada apa apa ingredient ini betul ha, itu apa itu uh, Uh, macam lignin, saponis, uh, apa boleh buat, uh, itu kebaikan produk. Uh, dia akan tekan produk. Uh, ini jenis kedua. So jenis ketiga adalah penerangan jualan. Nah uh, ini dia terang, dia cakap, tapi dia tekan jualan punya. Dia punya otak mau jual saja. Uh, ini orang yang mau jual. Ini dia ikut keperluan pelanggan. Dia bukan semua pun cakap. Macam nutritionist ke, uh, you jenis pertama ke, kedua ke, you semua pun cakap tak kira you prospect siapa ah you mesti check up from top to toe tapi untuk yang ketiga ah dia ikut keperluan pelanggan dia jumpa lelaki dia cakap pasal lelaki dia jumpa perempuan dia cakap pasal perempuan dia tak campur aduk mia okey so sifun nak tanya you orang ah ah siap you rasa mana satu yang paling bagus kalau you rasa satu you tulis satu kalau you rasa dua tulis dua kalau you rasa tiga paling best you tulis tiga okey sifun nak tengok ai tengok Okay, you siapa rasa yang best Mia mana you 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 pilih sekarang ah ha. mana satu yang best ah ha. okay ada dua tiga satu dua tiga ah ha. satu dua tiga okay mana satu yang best okay Sifu tengok dua dua tiga dua tiga okay so Sifu bagi you jawapan okay untuk yang best ah baik-baik ya? Sekarang Sifu cakap tentang bab apa? Bab sales. Betul tak? Sifu bukan cakap bab imu. ah ha, bab apa? Bab produk. Sifu cakap bab sales. Kalau untuk bab sales, ah ha, cara yang paling best mesti nombor tiga. Betul tak? You mesti mau tekankan jualan. You jumpa orang diabetes, you kena cakap diabetes. Buat apa you mau cakap itu apa? Sakit jantung kah, kanser kah? Betul tak? Betul orang diabetes dia tak minat dengar apa kanser ke apa sakit jantung dia mahu minat tengok apa apa ubat untuk ini diabetes itu yang dia minat. That's why kita kena ikut keperluan pelanggan. Ha, kalau kita jakap bahasa apa bab sales, that's why ramai orang make mistake. Ha, dia suka buat apa dia suka buat jenis one jenis 2. okay. So you boleh you boleh tahu ketiga-tiga ini. Okay, tapi kalau ikut sales ah, yang paling penting nombor tiga. Ha, ini Sifu bagi jawapan sama kamu. Okay, so harap semua faham ah. You now mau income besar, you mesti kena tekan nombor tiga. Tekan, okay? Kita mau sales. Eh, walaupun you tak tahu cakap ah, you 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 pernah siapa pernah jumpa ah pengedar forever yang yang tak boleh cakap yang gagap ah yang gagap dia boleh berjaya. Siapa pernah jumpa you letak yes sana? Yes. You tahu ah ada ada orang yang gagap tak pandai cakap tapi dia boleh jual minyak. You kasih sifu yes. Atau tak boleh cakap minyak. Yes. Okay? Ha. Dia boleh buat apa capai ah manager. Dia boleh capai incentive di forever. You bagi sifu yes. Ada tak? Ada. Okay. Banyak. Nampak? Yes. Yes. Kenapa? because orang yang tak pandai cakap ah yes bi, bisu orang yang tak boleh cakap bisu okay kenapa dia boleh berjaya because dia tekan sales dia tak perlu cakap banyak tak perlu cakap apa description ke komunikatif dia hanya tekan demo mungkin dia buat demo saja orang nampak oh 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 dia cakap macam ni oh oh orang nampak nampak orang beli So, dia tak perlu ada distinction, tak perlu ada communicative, betul tak? Dia hanya jualan saja, dia ber berjaya. Ha, itu sales. Ha, you kena faham ini. Kalau you, semua pun boleh. You boleh communicate, you boleh describe, you boleh jual lagi. Apa pasal you boleh kalah? Ha, sipu tak dapat cari satu sebab kenapa you boleh kalah kepada orang yang bisu. Unless you tak tahu tekan nombor tiga. Orang yang ha, tekan jual, dia berjaya. You tak tekan, you hanya buat macam nutritionist. Cakap, cakap, cakap. Okay, sorry. You tak boleh convert into sales. You punya percakapan, ha, penerangan you ha, tak boleh convert bagi jadi sales. Ha, itu adalah masalah dia. Okay. So, sini adalah empat langkah. Okay. Empat langkah untuk buat sales. Okay. Ha, biasa kita buat macam mana? First, kita maklum. Ah, ha, contoh kita maklum apa? Kita maklum produk ini dari mana? Okay, ah, ha, kualiti dia, ah, ha, betul tak? Ah, ha, dia dari mana? First thing maklum. Then number dua kita terang. Okay, kita terang. Kita terang ini, ah, ha, ini from high quality. Ini from USA, ha, from international product. Lagipun dia khasiat kita terang, khasiat dia bagus. Dalam ada ala, ha, apa aloe vera semua. Ah, ha, dalam ada apa ada lignin, saponis. itu kasiat semua ada dalam sini. Okay, kita tekan. Okay, kita tekan ini. Okay, kita tekan ini. Then, nombor tiga kita kongsi. Kita kongsi maksudnya kita maklum, kita terang. Ah, kita kongsi testimoni. Okay, jangan lupa guna testimoni. Ah, testimoni sendiri yang paling best. Kalau you sendiri pernah guna produk ini, you adalah testimoni itu paling best. Kalau you boleh tapak you punya apa prospek jadi juga itu semua adalah testimoni you. Ha, itu adalah kongsi. Bukan jual itu kongsi okey. Dan last kali kita jual jual mesti kena closing. Okey ini adalah four step. You kalau tinggal mana-mana satu step pun itu kita cakap tak complete. That's why bila you nak buat sales, ingat you kena maklum, terang, kongsi dan jual. Ini adalah langkah dia. Betul tak? Ha, you ingat sekarang ah, ha, I nak semua di sini, Okay, you masuk benda ini dalam otak you. So next time bila you buat sales, ah, you mesti ada guna langkah ini. You mesti tahu ada maklum, then terangkan khasiat dia, then you kongsi testimoni, then buat closing. Okay, buat closing. You mau jual. Otak you sebenarnya tekan, I mau jual. Faham tak? Okay, you mesti berjaya punya. Faham tak? You mesti berjaya. Ini adalah sistem. Ah, ha, jangan guna cara you sendiri. Okay, you guna ini ekosistem. Okay, you mesti boleh berjaya. Okay, dan selepas itu, ah, ha, tengok Sifu cakap apa? Sales equal to income. Tak ada sales, tak ada income. So orang baru, you mesti kena fokus kepada income statement. Nampak tak? Kenapa Sifu cakap ini? Orang baru, kalau you nak tekan, you mean knowledge atau you mean pengalaman, you mean ilmu atau pengalaman, you memang susah nak tanding dengan orang yang lama. Betul tak? Orang sudah lama 10 tahun join, dia sudah pandai ilmu dia. Pengalaman pun dia sudah 10 tahun. Okay? You hanya ada satu cara you boleh menang saja. Apa itu cara? Income. Faham tak? Income statement. Itu sebab bila you buat sales, you belajar tadi sales itu saja tak perlu banyak apa description tu. You belajar tekan sales saja you buat. Okay, of course it, yang itu ilmu kita mau belajar juga. Tapi sekarang pada permulaan, kalau you mau cepat nampak result, you kena tekan kepada sales supaya income you besar. Faham tak? Then you focus kepada apa? You focus kepada bukat lay. buka lain, buka lain lebar. Macam AS supervisor, Sifu sentiasa cakap, you kena buka lain. Jangan pergi dalam dulu. Buka line lebar dulu. Faham tak? A supervisor kena buka line lebar. Okay? You sponsor VIP, you untung. 364, 364, 400, 400. Okay? You untung itu wang. 10 orang sudah jadi 4,000 income you. Faham tak? Ha, you mau tekan itu. So, number 3, you boleh buka line lebar dan dalam kalau you sudah capai AM dan manager. Ha, bila you sudah capai AM atau manager, Okay? You may overriding sudah tinggi. Bila overriding you tinggi, apa you boleh buat? Ah, ha, you boleh makan. Even you may down like bagi dalam pun you ada overriding. Ah, ha, itu baru you boleh pilih you mau lebar dalam pun boleh atau you kena buat dua-dua. You kena lebar lagi because bila you lebar bukan bukan lagi tiga, enam, empat. You boleh untung sampai 600 satu VIP. Bukan lebar, pergi dalam. Okay? So testimoni yang menentukan pengaruh. Ingatlah, testimoni yang menentukan pengaruh kepada pelanggan. Faham tak? Bila you tunjuk testimoni, pelanggan you nak beli. Macam clean night, macam skin care. Bila you tunjuk testimoni, oh, dia akan oh, beli. Okay? Tetapi, income yang menentukan pengaruh kepada fighter. Fighter bukan tengok, ah itu apa? Testimoni, itu cantik, itu kurus. Bukan. Fighter nak tengok income. Berapa income you ambil? Contoh ada orang dia buat oh I income ah ha, sudah empat angka, ah ha, sudah lima angka, ah ha, faham tak? So itu fighter bila tengok ini, ah ha, itu yang bakal fighter, itu yang jadi pengaruh kepada fighter. That's why you kena faham. Testimony, pengaruh kepada pelanggan, income statement pengaruh kepada fighter. Ah ha, so kalau you nak fighter, you kena tekan income statement. Okay, siapa di sini You rasa you mau fighter Mia, betul? You bagi sifu sembilan Mari, siapa mau fighter Mia dalam you merangkan? Bagi sifu sembilan tiga Okay. Ah, bagi sifu nine Siapa nak fighter Mia dalam you Okay. Ah, Amai. So bila Alang. you mau fighter dalam team kamu, ingatlah. Ha. Okay, if you want fighter in your team ah. Ha. Okay, if you want fighter in your team. So you kena tekankan income statement. Itu cara dia. Okay, dia tak ada cara yang lain. Itulah cara dia. Faham tak? Okay. So next kita tengok lagi. Okay. Ha, so next. Ha, ini adalah tentang apa? Ini adalah tentang hari ini. Apa si pun nak share dengan kamu orang semua. Adalah tentang cara buat sales, langkah sales. Dan apa yang you kena tekan. Itu adalah untuk retention orang yang join kamu kalau boleh duduk boleh kekal dalam you punya sistem kekal dalam rangkaian you because dia dapat wang because bila dia buat benda yang betul dia dapat income yang bagus dia akan kekal dalam rangkaian kamu faham tak ha so Sifu, ha, harap hari ini ha, ini adalah topik nombor dua. tapak ha, bagi kamu banyak manfaat ah ha. so kita akan ha, ada topik-topik yang akan datang ah ha, pada tepan yaki yang next okey dan kita juga ah, ha, jangan risau kalau you miss yang skill set ini ya ha, dalam tipa nyaki. So si nak bagi good news ah ha, pada bulan Januari next year kita punya kickstart lah ha, adalah tentang 18 skill set ini. Okay, you akan belajar lebih mendalam. Ah ha, bukan setakat setengah jam 20 minit saja. You boleh belajar lagi hebat, lagi mendalam tentang skill set ini. Okay, dan kita juga akan jemput Jutawan-jutawan dalam Bio International Group, okay, akan sama-sama bentang ini topik, okay, supaya semua akan ada satu kickstart lah yang amat hebat pada tahun depan, okay. So Sifu harap hari ini sharing, ah, boleh banyak manfaat kepada kamu. Dan sekarang Sifu nak buka, ah, kepada sharing kamu semua, because Sifu nampak ramai sudah angkat tangan, okay. You boleh share good news, you boleh share, you boleh share good news.